Malik ni, mana
Christ ko pa ike mera ni je tomo ang chin kani kere. Mera ku ni no stranger no English pa ike. Ke shinya ro pa ike relationship kere bo. Bo kana ya. Bo ni direction no bo bo shu na ya. Pia ba bini malik swish separate je koran kalai ma ni amono ku bo kalai sakam tam pa nyema. Receive right now. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I tell you the truth, Lisa. Anyone who sneaks over the wall of a sheepfold, Lisa, rather than going to the gate, must surely be a thief and a robber, Lisa. She go. A kongai rob se duglam tri habya. She go rob. Okay. She go rob. Si Mister Mo. Duglam tri habya tri kubungkat tri habayu. Okay. Tanggulam di pun itu sendiri tu lo sini bayu na mera bayar sih friend ya para pun dia sini pun nobo kalau nobo so malik ini sini orang di kereta mau apun dua lama sih habis mana pun nanti kelaya ni pas shop nanti apa yang hendak na best sih kalau kita mulai even sih hoza kiri lo pun sih nubayu na dia sih upload di tino sekali pas barat sekali lo meh kita lagi kamar sih nubayu na buat kamu belum balik, nanti buat apa lagi lah kamu? Oke, si kau nih balik lah, buat apa aja secret nih ya? Tapi tujuan zakat itu sekali lo hobi terlalu. Biar ba balik nih kamu confidently, orang kan, salon kan, beba zara lo, hobi bermano, oke? Relationship nara di mana fokus hobi bermano. Hallelujah. Praise the Lord. Amin kalian sen. Oh, chapter ni no 10 ni 10 10 ni 10 so sangka am ke pore kin no tam ne shiko khok na ni ai ta mo bo tha na ni shoko na ni ma ni je pun khok na bo wa pun no ri ri no ai so mi ya sin ra ta wa sin ka ra yo ni ai do na pui la khok ta lang ka bo tha ka shoko na ri pe yes shiko ni ta ge ka bo no Kuno shiko angrina ini bo khogya. Bahaya doro doro. Edo na doro doro bo shaima ya sini. Tangam ke ratare ibu tare ready kalai sokomori pai pai mano. Abu na asik oni target. Haleluya. Praise the Lord. Abu na pai na osa ga opo ro tangi saza ni to ke. Sente isa to au pori kalian tadi verse 2. But the one who enters through the gate is the shepherd of the sheep. Malik simino bini asodzak meraro mitaniwo dobra di habimano. Even je atau misalnya a meraro bahino a dobra tinyo tanglay suplayo. Hallelujah. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep recognize his voice and come to him, Mr. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nor apa yang jangan zakat lagi. Baksa pets nogo usiu hai teman. Mali ringka ke nogo lagi yang payu. Nito bawa ikut kan lenten kiri. Ulta tam pelajaran kamu nasi ringka ke mana selipan dari kiri rohan zakat. Mia somor je dengan saya ada tu. Asal kasih jelas, kamu zaga, kamu ni pes nopo, sih, jalan naik tu. So, bini gana gana sama kamu kiri zaga itu. Sundur zaga itu, orang mana orang mana kira kiri ni. So, seng orang zaga tampu sih, makai je merah zaga ni, bopin mali ni, kau ramon kake, sini wo, mana ini kongres kelayutan. Haleluya. Haleluya. Tapi sini apa bapak kau nak? Seng mana just style kau mana ring di? Oh, amos boleh. Amah yang kasih payah dah. Tapi korang di sini mana? Indah lagi. Borok sini, borok ni kan? Sengah borok patah dia. Mana ni bagi ya? But korang di sini saja kan? Oh, amos panas boleh. Abah yang kasih sendiri kau nice kalau ibarat. Haleluya. Abah ni bagi lo. Ini kemar borok tengah si tam kiri za. False teacher. Tamu? False teacher. Mana? Hamya furnero. Lama korang orang furnero. Haleluya. Nen Jisu no da follow kelai, orang tong nero. Jisu. Jisu. Sabo Jisu ni kok saya tong nen saya mak belanda. Yes. Nen sih nai belanda orang no. Ina ini. Yes.
Haleluya. Nama obviously ada sini panjang kelas sakit. Tamu tu gina tamba. Oi, mau bawa di sini korang jual. Nama automatic buat sih kalau nama korang panjang black. Kau sunder masa lagi pun panjang grey. Neng tamu mana ni mera mereka ni sini mungkin. Bini korang tu nampu sih naik. Bini kau mana dengan recommend climate naik. Tapi asal kau doubt pun mana itu pas payah. Kiri zaman baru tu segeri. Neng sini sih tamu. Praise the Lord. Merenai sabo, al merenai ni korang nasi sabo buzi, merenzak merah, merah dokta, tapi mungkin sabo merah dok, senos awi kamu. Haleluya. Sen sabo ni korang nasi buzi mana ngai? Yesus ni korang. Amin. Amin. Orang kata lagi itu ngai orang sen sana cuma borok itu ngai, borok ni korang nasi buzi apa nasi pun problem tu. But sen Yesus ni korang, Yesus ni kor, apa nasi serai serai ke sen buzi nanti ngai. Sen, kita mau apa ani Yesus ni tu? Listen, confirm nani nanai. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. So si recognize his voice, listen. Recognize kalau balik jaring mana? Apa simia? And come to him, listen. Bini kani yo pai, listen. Haleluya. Praise the Lord. Sama ni kani pai, amera rot. Malik ni. Malik ni kani pai yo. Nengang le borok kani dong. Yes. Malik ni kani wata dati kubung zaka kani dong nai. Malik minta. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Tapi makai ini cuma seorang Malik minta orang hanya tamak emak tangga go. Hai pada tangga kita kubung zat tangga kamu yuk. Haleluya. Haleluya. Nara talk orang ni kah ke bah special tak orang bawa yang kubu. Bodoh lor nasi tangga nama sok bayar bunyi tak kubu jemus tangga iklan mana yuk. Okay Malik kita korasan bini. Bos sok bayar kita korasan tak kubu singo. Saya ni ada tak pun dengar orang mereka angkat ini cinta tak pun dengan saya malu. Biang tengah lewat punya tak pun nanya malu punya tak pun sah bisa. Sen, ini nengkai jero kai jero hente. Jisua hente. Nanti tik mana sisra dia ke punya tak pun dah hawi tu mereka. Agak tiada saya zakat dosa hawi tu mereka. Sengah pun orang mahino busi tak ikut layu. Yes. Haleluya. Praise the Lord. Apa yang dia ni fellow semua orang mas kamu ni. Nanti wherever kebawa sen kai tu dekok. Pilihan itu tolong mana? Apa station sen Simon mana? Iben agak kalau kebangun tunggu. Haleluya. And the church is about and every day Sunday service kelajar go, fellowship kelajar go. Haleluya. Abah ni ni, mana mereka sah abah ayah borok. Borok buka Yesus ni korang sahui tunggu. So ni ni ada responsibility tambah. Abah tolong lah Yesus ni korang nengkak ke? Sharing sah kat tangan asuh ini, kena di receive kelajar ini. Amin. Apa kelajar ni? Pulai lazan dan nasli lazan itu segera. Walau mana nombor tanam sokan ini siling sakit, ni itu jantan mbak. Ni ni warna siapa ni korang no? Kenapa ni? Haleluya, kenapa ni? Okay. Kenapa ni sebenarnya? Bini kau kenapa ini kau kata no? Accident itu kelaya. Kongsak ni tak ini dia. Haleluya. Iben sun David saya malu, bo merah merah ni. Bini yang kata no? Jantan. Allah kata no. Merah merah zaman lama. Okay, separate stick jalan. Abah hanya no, ab badut kamu tahu sekarang sling dah kamu, okay? Abah tahu. So, nanti bom merah kamu tahu kelai, mutunan di zaman kita bawa ahata di kaksa zaman kamu tu ribu, enggak azan kamu ke merah kamu. By chance, kamu no by chance, off no, siapa no paya, musafir no paya, kamu tahu kelai, bawa abah no protection, mana depan bos sekarang kamu, they even sen David ni story kau ikut dulu. Am muskar orang setam lagi bi. Bagi ni dia mana pindah tam ni sana mana ceng lain dan lain. Am nus sekarang ini kibu. Tapi bini merah orang no protection mana ni bagai. Safety security kita mana ni bagai. Amin. Amin. Aku protection ni bagai merah just kok sih mesti kena ni nanggup. Mana protection kita mana ni bagai dah. Je Boleh merenai saya dengan orang setong itu, mungkin asal kita tonggak di sini sebini. Okay, masalah panjang ni boleh tahu dan orang kolanya dia. Bi, boleh ni ni siapa orang kolai? Malik. Merenai siapa orang kolai belak? Haleluya. Awan tapi ni ni protection di bawah tu, nentok sini sekenana ni nago, nengkapana ni naga. Amin. Amin. Kemana beritahu kalian? Bi ni protection bagi bokafau. Nanti neng ini protection bagi kafaran aja, neng kok sih misalnya di ini merenai syarid.
nung ko khnao ka ke safe and secure jagao unnai a safe and secure ni babe okay labo mera pisan pire ni tok kata rom ni mera u ai baksa ai baksa ai baksa ai baksa okay amale samro basil de Devi to cross us le wo yang partner basil dai ai partner basil re yang partner basil dai yang basil to kaka ai Etak pelajar lada. So abun bangun merah orang ni kaisa good quality tamo. Boro pun dia no separate kita ni ya. Boro bagi kita kering sah sangat tamo. Kering sah sangat tamo bagai ab kering sah beba ni bagai protection lima tu zaman orang Malaysia. Haleluya. Haleluya. Mungkin apa aja? Air paksa, air paksa. Okay, but merah nak ke kering sah sangat tamo. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Nah ini cini no baksa south tirukurang ni mana, baksa north tirukurang ni mana, baksa komunum ni mana, baksa adat tirukurang ni mana. But tomong no amal ini korang nak kenalu, ap korang nak kenalu, ap korang zak mani, ap dah dijak mani. Ada tu tomong mana tambah, sing same understanding, same jawab tomong ni bagai. Haleluya, ni ni ane bagai je aro musa problem great. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Yes. After he has gathered his own flock, he walks ahead of them. So, what is the process of the verse 4 already? Verse 4. Bebak merano, hataro, plank through bo sekan sekan himbo. Hey. Merano bo bini uklok uklok himbo. Hey. Tam ni hinke. Boro bini korang sawi mano. Amen. Amen. Sawi bus kamu tak ada tabu. Malik. Malik. Isu. Jisu tong ngalem le. Yes. Neng sekarang kita mulai. Lama kau naik. Lama kau naik. Neng kita mulai malik sekarang kake malik kaham ke. Malik. Lama kaham tu ya pelusir naik. Yes. Gak al follow lagi tong naik robo. Saya pun naik. Amin. Amin. Kau direction sun saya mana? Bos sekarang jisu tong ngalem nama abun ya bro susun. Yes. Neng bos sekarang tong ngalem. Bipolar kelapa jisu pagar dini ringo. Apa hanya ringo? Ini adalah apa ke? Tini apa yang kita tunggu lagi? Dia perlu himpun ke nizi-nizi himo problem lagi. Pagi ada jisho ni sah. Eh, tuan lah. Sekarang jisho tu pas kamu tanya. Ya. Dia neng pas kamu mo itu problem lagi perlu kan jisho tu ringo. Haleluya. Haleluya. Apa yang a wrong direction tak tumbi? Ini direction kau bahaya kan? Nai pas kamu jisho abu diukur tu. Amin. Orang sunsurai selagi orang go asyik naik ke merah rob bini malik no se retaro am malik ni utung utung se borok himu. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Tungkuk zanda. Yes. Kasran zanda. Yes. Tungkuk zanda hai. Amin. Amin. Haleluya. So apa yang kita sunu bertamu verse 5 puluh di. Hey. Borok. Borok. Borok sini. Borok. Borok sini. Sini ano. Borok. Borok sini ano. Rutaria. Borok. Borok sini ano. Rutaria. Rutaria. Baca semua. Bini Aronise. Borok. Harpinai. Harpinai. Hey. Tami ke. Bini Korang. Borok. Sawi mana? Manja. Manja. Sawi manja. Sawi manja. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. No kan ngur bendu. Haleluya. Haleluya. Sentam nunggu saka wo. Borok. Borok sini ani. They don't follow a stranger. Haroksa believer. Kristo no poitu klainai. Kristo no rutaro. Yes. Amen. Amen. Sabi Jisu no poitu klainero. Jisu no poitu klainero. Jisu no rutaro. Jisu no rutaro. Amen. Amen. Mera bahaya sabu rutarai. Mera berenai no rutaro. Kau mera sabu jen. Jen sabu mana rutarai? Jisu no. Kalau next pertama sa, they will run from him because they don't know his voice. Mereka lo, tunggu bini malay yang kita ber, kudu tu kenaer kenaer mo, tapi arus tu tunggu ya, karib karib kalau macam,
Haleluya. Haleluya. Tomu nen dia zagao tomo abo Kristo no ro tharma ni zaga ya. Tomu no sinsa ni self musulma ne o fulfill khaima ni zaga. But nini willing nini musulma he pa ma ni zaga. Ke saiman bi that is not the right place. Abo nini ba right zaga ya. Je dia to right zaga ya ta ma khai dai. Arni khare ma khai dai. Joseph ap phale ro har zak lai. Edmana asu great nukhong kama azorani in charge apuni bihi asu sason rasason ise kholsa muni ini talang jakai muni ini shobinai botamo offer pai jaka kham padi ang bai ke chas mai to mong kong bi bini bagi great opportunity ada bo muni ini thangai se kholsa azorani second rasan ni maro itu mana bini hik bai ke tamo chas bai to ni bagi sian manka bo abono kaham ke tangle ai buri sire ni ki bini bagi kon problem kre but bo abono tam ki saiman ka that is abo right place ya bini bagi right jaga ya bo so abono bagi potam khaja hamo shike khar ka ri poje debo nang debe khaya pui la han khaw dai ba ya grong ka ngi ya ka ha ka tam ro ka khaw na mo ben ki sik Hallelujah. Hallelujah. Ni ni bagi right place ya mana nang tama pai nai. Dai ko lo bai gre. Run khas khas di. Khali dia khas pai dai. Kai jo khas pai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni ni life mistake ni tong mano kai sa sa za ga wo. I cho ke. Sai man ka lu nang mistake nai. Khali. O khri pe jaro. Butuh sabo ba mistake ni saiman mal ya ro pa ngai oh itu sundare sa ba am so butuh ble ni saiman ni to ma sa ga ga ke ni sleep ta lo yes bike sa lo purpon gar sa pur ta already ni wa ni wa tam khrai ja ga sa wa ni shish to go ta ni ba tham ni ba ga ye te right ha ja ha ja por ya ke phel lo ni saiman ni to ta ni por ya ni to ba saiman ni ba sundo to saiman bula la ke mo butuh a kre ni Jauh dari kami mana dua itu choice payu, kaham, hanya. Jesus mana buku angin, Jesus mana orang lain yang terima ini. Bini thali buat dua itu Jesus siapa lu kamu? Kaisan kaham decision, kaisan kaya hanya decision. Tapi malah cuma already Yesus Kristus yang tiba ke kata kelainan zat, kai tu rindu kuning kelainan zat. Haleluya. Dia apa bos cerita ya? Umar ibadi se borot ini fesok kelain kamu. Pia ba already ni ni kali wo aham no wan suka ni han sok pai zak. Haleluya. Namu just ne decision nana simisi. Oh my, aku ba hanya sebelah. Ne angkori hanya simisi. Asuk simisi. Amen. Amen. As hamu ne sabuk lagi abu ha maya kena ni kusala kusuk. Bo mistake ko kelai ka bos Saiman ka. Saiman bo mistake ko tong dia. Arni angkori kaya. Angkor mana dia kulo sebelah zam Saiman. Asyik luxurious life pun kabini, asyik secure life pun kah, asyik borom dengan life pun kah, abu sen serai serai ke, ab maya dengan thani dan thoma pori ke sen lugu, amen. Amen. Ab position kah, mana bapak yang mali mangka, decision kah sya, arani bapak ini nabo, ibu dia kah bilai, ab kah sya decision sebono, ab great zaga waktu ni dia, amen. Amen. Ni ni mistake, ni ni malu, kongtul. But mistake ni Saiman ka ke ba arote ning ta tong si de ke sing ge on khori pai si de ni ni ba bu ni no ki fi ni pai si de ni ni ba hai no a bu sala ko su ni great position ma ni hai a position ka ham ni ni bo on mai amen amen haleluya haleluya kai to ka ham ka ham so sum sabri khara no buji jisu sum sabri khara no khara khara tong sak tai jisu ni tomong ara jisu kre kai to ni ko kroi aro mo thangsa kon kroi only social gathering only ta ma self desire no fulfill kai ba ni jaga bu ke sin aro ni ta ma khlai nai khoi sin ma khlai nai aro obo no sawo je mera ro boro strange no follow khlai ya jisu kroi aba hai jaga boro tong ya aro ni boro khari payo Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. What in the verse 6 to come this is that Bere do bozo anadi. Hey.
romo manja. Oke, basa waktu busi manja. Zesial kaisan itu amarok no busi na minyangi kamu. Haleluya. Tangi mana kesaro? Bini problem na tau, bini musuh mana tau. Oke, kemana mana ed kaisan itu? Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Semua orang cerai itu amarok. Pernah saya kelai itu kemarin kan no, logo-logo pokoknya kan sebobo. Kaya kaya. Bawa hai-hai bila enjoyment no, bawa fokus kelai biru. Oh, jadi bawa kelai ya, jadi tu kumar mana apa no, bawa ikan payu. Kaya kaya lagi. Neng bawa hancur lagi, bawa hancur lagi, enjoy lagi mana tabrak tak kira di. Eh, kau nak kasih perlu tu, mana bawa ke bawah itu mana bila. Tapi, bawa bini mister no yang hari kabu, bini bawa ni kasih no, kasih no payu. Ah, hamzah bawa bising no, hamzah kelai biru bawa. Kaya kaya. Haleluya. Abon paling baik kalau Yesus aku masuk cerai hai berkarang ini bagi saya. Kaca ni. Amin. Amin. Sungguh ini, mistake yang kau ni ada kesulitan tu ni. Ah guilt is jenis borongan destroy kelayu. Yes. Oklah sama ni jenis borongan destroy kelayu. Yes. So nentang lo oklah saya tengah ni. Tapi dengan sundur masa ni, ah mistake zaman awak dengan kesulitan tengah ni, angkori pergi. Aron ini. Haleluya. Haleluya. Yesus Kristus, aku mau buziri tolo borong ni. Tapi gua baca tu ramai zaman raya. Amal ini boleh direct nas laka, verse 7 no. Tapi nas laka, I tell you the truth. Direct sida sida kokta, kengkak kena sih di kubu ikan. Buzi yang kebab direct buzi sih di. Tapi nas laka, I am the gate of a gate for the sheep listen. Angse merah no, berbagai dua. Amin. Kali a Yesus Kristus eh, Yesus Kristus eh, ane dua. Ane dua. Amin. Amin. Kok kita ni sama buzi ada zara zara borok. Yesus aman bagin zara zara ke direct saya tu, okay merah mabuzia merah berenah mabuzia, kita baca itu apa jadi pak, kita kena dikubui, kubui apa no lama angsi, amen, kata Yesus lama, Yesus sedugla, Yesus sedugla, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, jadi kain tu kubui juga lagi kita kaham, verse 8 tam sujud kong, yang saya tu taruh sepuluh dah, verse 8 Hey. Mira logo, bro, di kok naya. Naik bro di. Ano dugla, ane di hap naik bro, bohe, hamzang naik. Bo bishingo ma hap naik. Doro ma hap naik, hake sulabo ma naik. Amen. Amen. Tisa ko lang, otong pwede na to. Ano slay sila? Ay. Pwede na to. Tisa ko porke? Hey. Hey. Orang bebas no sibuk tak ada nasi. Hey. Amen. Merah aku orang di kau kok naya. Aku tu bilang, aku tu hab naik borok bosi macam jang naik. Bo bisi bo mah hab naik, hataro mah hab naik. Hai ke sulabo mah naik. Amen. Amen. Kamsa, ayo lagi. Susrai susrai sabo. Kamu no auto lah, beri kita semua pun zaman no, ha? Kamu zaman no? Maya. Angkori remaja? Kamu remaja. Tentu lah untuk kita no. Kalau saya dan semua orang pun layo, kau bawa apa ini? Soal orang kong saya tu no, antu lah mbak. Aku bebas tu tengah no, baru kamu zaman no, angkori zaman no. Mana tahu kong saya tu, freedom ni kong saya tu no. Amin. Amin. Freedom ni sekali. Freedom. Freedom. Piyosakmo. Zero kamera borok ko sugi ang kriya man. Maya. Dada ko sa kaya, irok niyo ang kriya pa imanong bo. Manya, wabi siyo no. Kakalaka kebro zero so karo sa dami kakabang doon ang bus kayo rong doon. Wabang dali, bisyo mo na mapang mo. Reason kita mo, bo, freedom kribini, piyosak kribini. Akhaza ko bo. Ngora Yesus Kristus tam sa, angway to kero ke, bora habu imano, Kerja mana? Kor kerai saya kor freedom ni kongsa itu mo. Ab fiyaksa kongsa itu mo. Yes. Amen. Amen. Amal Galatia chapter 5 verse yang ke 1 atau 2 kan? Yes. Nengkap fiyaksa kor. Fiyaksa apa? Fiyaksa kita tu no. Kembali. Amen. Amen. Dia ab hamil hangen kele tak hati biri. Hari ini sijang nak belajar kau. Yes. Orang ni dia kongsa orang betul ke? Malia, Galatia chapter 5 verse 1.
Sun Pyok Zaka. Yes, Sari Sun Pyok Zaka. Sun Pyok Zaka. Amen. Amen. Kristo Suno Pyok Ka. Kristo Ano Pyok Ka. Ano Pyok Ka. Amen. Amen. Pyok Zak Boro Kake Tombi. Hai no hai, Teleng Tang Kiri. No problem. Teleng Pinaida. No. Yeah, no. Kazak Pinaida. Agi Bozak Kazari Domani. Sumsobo. Agi Bozak Kazari Domani. Memaro. Agi bazar kazanı tamani kıymunga, agi bazar kazanı tamani migrava, kavamma hamyasın sarı tamani azagosun kazanı tamani. Tabu dişüme girenge tabu ka, fiyomza ka. Mane tabu freedom sopayi ka. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia. Musuk bedam, romanca kanal doğru. Eluna kaza yata musuk. Fiyomza. Yang nani ayam narat kamu ayam nani ayam narat kamu beras hadin kasar musuh oke bobi tiga ras kasar dia ramprai tamu kamu musuh ribuan macam tu lagi musuh ribu saya bobi ros kasar yang mu tiro rizie yang mu kita tamu itu ayam bokong lapsa siapa tanda aja ya kita tamu kasar am musuh no ibazin kain ni. Ini freedom dari mana ini, bukannya dukho kelajak. Yes. Eh, mana? Ini orang ikan grey. Oh, yang kan zamrak kan luar itu aku. Kisah susu distance, ayam buk cowok ya. Aja ya. Sarang tu semua ayam sama muka, hamba tangi ayam. Mai muzak kan orang ikan ada kerja buruk tiap usul ikan ada kerja. Only the mai kahama kan muzak. Yang kan awak kata satu tu ikan ikan ada kerja. Sarang tu semua tamu. Ayam sarang pun semua tangis macam apa? Min kukuk sebagai ya. Di awalnya lembok kazak. Sabtu tangan pun semua lor. Kira ini. Dan orang biasa pun sabtu tadi dong. Yesus. Mungkin saya yang langsung tu lor. Hamba ni, orang hamba ni, sabtu siapa lagi? Mungkin kazak lor. After itu sabtu ni bagai. Minum poin kazak. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. ใครจะกระหังใครจะกระหังมีใครออกมามีใครออกมาอัมซักมาอัมซักมาไปไปไปอเมนอเมนเอาไว้บาบิโดสันติโบ2 Corinthians 3 Paul is in Nugatago 3 Chapter 3 Verse 1 Verse 17. Tabuk oro subrai falano humani se. Amen. Subrai falato humani ke. Oro khaza gya. Yes. English berita apa tu? Apa itu dalam nanti? Second Corinthians chapter 3 verse 17. For the Lord is spirit. Haleluya. Haleluya. Yesu tamo hola. Hola. Boto ngiri ani bagi se busak bang phai bele. Yes. Bin sini mung tamo hola osi. Busak ma ni disa tamo o busak rok su sok lai ya. Ne zuna bo thar ka ge jiru za ga sogi nai. Ne zuna bo thar ma Israel le bo borok ni phai bo thima ni sao. Amoni bagi no sini physical no borna ka Cini joto saya na borozu ka pari kelangka. But cini subrani cini mungkin tamo the Lord is spirit. Spirit. Pola. So kita jengok pola sul lagi na. Pola pola ni kau masalah ni bukan. Ini ni. Di rasa bahasa ni kau masalah. Kau bro. Kau bro kau masalah yo. One zero ke? One zero kau baik. Zara Hindi kau salah pun Hindi bersalah yo. Cini kaya kita mo pola. Nggak sekitar kok salah istilah. Haleluya. Apa yang pola suri boros sendiri terutama develop kayak ini. TK itu jadi bisa ngau apa yang interpret kayaknya ni. Apa hai ability bahaya no terenai. Zat sudah di sini sendiri. Amin. Amin. Haleluya. So that the Lord is spirit and wherever the spirit of the Lord is there is freedom. Lu kerana asal tanto Pyok Zak Mung Tongbo. Jangan jangan disyut dong, wah Pyok Zak Mung. Selain-selain kau pernah boleh tahu. Amin. Orang pun saya dengar angkit. Angkit kau merah, habis mana? Habis mana?
Kalau saya kok baik, apa lo tahu? Freedom. Fiok sak untuk malam. Arti khasa kiri. Amin. Amin. Kamu jauh tak mikir. Ayat tak kali. Ayat tu yang kaki kolom zakku. Apa yang kamu lihat? Ada ayat tidak kali korok. Si kiri zakku. Saya biasa sok sok bapa kiri tak naik. Tang naik lah, masa kalah bantu. Korok sok korok kiri zaki nak tang lihat itu apa? Ambo korok nak kipin tu. Pelan pelan ada yang sudah serius nak tang bapa. Aku bisa mau baklet ini sok. Tapi ni sisi sendu tu, apa orang pasi pun kali yang log orang tu ni dia. Ni dia agak khusyuk khusyuk, tapi orang pepek kan. Dia korak sah ke handle log ke naza ye sih. Dia mana kau pun korak sih nak pernah pernah pernah. Orang mana sih mana korak sih. Mana ah area tu ni lari dia. Korak sah tu baklet ni dia, dia korak sah ke handle yang mana ye sih. Kiri rumah tu bisa dia tu pernah. So awak ni bagi dong. Orang sana dikelayu, ni ni bagi ingat ke khaza kerja, okay? Wah hatta kata korak sa, apa ni bagi ah erian bagi khaza, kau ingat lagi dia? Ni ni bagi kita mau, apa khaza kerja? Yes erian ni kan mau, aru kuplay, nono nuke arsi kiri nasi makaru, saja kau kalah. Bos saya ekso hak asal ke, bantu mau lagi lah sebenar lagi lah sebenar. Jisu ni jauh susah banget. Bos jimis dong le, apa lah kami hak asal? Tamka siri kok kable, tamka yang kor tamu. Nombor satu lah sozoranya kok, tamas zoranya siapa pay? Tamu soyan saya mana? Bodino, bini apanismen. Sade soyan saya mana? Soyan saya mana? Bini panismen ni deh ni. Panismen ni deh. Ini jisu jadi ni hibi jola dina deh cok payah kok. Nggak bawa sah kable, usunya kok deh tangi mana pay ni orang zala ni jok pay. Borong leh, ane leh kalau je kau leh, awak ni asal bintang ko, antik je antuk kaiman ko, zara saman vacation mana leh pergi tu mana leh kalau yo, dini antuk je, dini antuk, ane dia kalah leh, susu makan tu mana, eh tu mana, ane homework makan tu mana, jasa kau date fix kerja asal kan kiri makan borong ni, ane kalah leh kiri leh kau tu mana, engkau yang leh, ane tunggu zara, jisu, as zara sepong pas kalau pergi tu pergi zara ni asini. Kiri zak kau dah, tang zoran ini sih lima pay. Please, piok itu apa dia no? Cung no, kau bawa zaka. Hey, kenal ni apa? Borong ni kahit tata, kau dari pabrik susah nuli ya. Oleh ni boh, ah borong ni mesti nak kau bintang tu ni tengka. Ah kau itu ni borong no? Borong mana tu kau itu susah nuli le? Special, kau itu ni apa susah nuli? To borong ni kahit kau dari tadi boh pabrik susah ni mandi ya. Nai ni apa biar? Wah. Burung burung, uar pun dah hormati. Uar berubahnya nasi ke mar, macam tu ya. Tapi baptis beri lagi macam ni. Uap tiga, soal jam pertama bertolong sini. Baik, azan ke makan bantu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, apa ni bagi lo? Cuma orang serai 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 serai. As serai serai tinjau ni kita tahu, Kristus kau fiok zakmu. Amin. Amin. Geplai. Sekarang di piok zakmu. Piok zakmu. Geplai. Geplai. Bertahan. Bertahan. Kaham. Kaham. Masra kiri. Masra kiri. Kekai kiri dukung ni. Kekai kiri dukung ni. Amin. Amin. Nenzia area di kamu arah hamari. Yes. Haleluya. Haleluya. Agi wo ang jepro taisa boyos kompo. Apro apa agi kebangma borong testimoni kenawo. Mereka kotor-kotor preacher. Mereka itu rahalok kahamku. Borong tam kain nawa invite kain misal, okay? Jadi nawa invite kain masa nawa asal dia, woi bangat tuan ikam tu, ini sah, an bangat bela dia ni, kebela ni, neng bangat ni nawa sering mungkin ba, nawa pun asal ni lembang lagi, tam bangat asal bela ni kaba, semua pagi ada, ni potam sah, neng o bangat ni bela mana ni baik, atau orang jisuk bela itu mo, dia abu ni bela an bangat no. Tebo, mungkin tentang itu kebangkitan Thai itu. Wow. Amin. Amin. Hallelujah. So, ab blessings tu mana ni bangun bertam kalau ya borong no? Bangun. Ini bangun dari jemik kerja. Lelah mulu lelah hallelujah. So orang-orang serentak itu masih zaman. Nengan je lama tu tango, je nuk mau tango, je bangun mau tango, je country mau tango, je state mau tango, je room bisu mau tango. Ada apa malah ini kan payu? Amin. Amin. Neng you yourself are blessings. Amin. Neng, hamar ni bagi yang tenar, tu orang dia neng sah hamari. Yes. Amin. Amin.
Praise the Lord. Praise the Lord. Kaito kaham. Kaito kaham. Diri kai rumba. Diri kai rumba. Amzak ma. Amzak ma. Kai flaya. Kai flaya. Kadi angsa kamari. Angsa kamari. Sabai kiren ngui. Sabai kiren ngui. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sabai beretam sejak kok. Verse 10 to support him, right? Yes. Fajani, fajani papas tambah. Hognani. Pertanani, pertanani, sokol manani. Tadi, soitani naharmu, soitani naharmu, hognani, hognani, pertanani, pertanani, sokol manani, sokol manani. Biar kamu jisuwo, biar kamu jisuwo. Soitan, soitan, obibalia, obibalia, pertanani obibalia, obibalia, ini sokol ini obibalia, sokol obibalia. Amin, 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 amin. Haleluya, haleluya. Mengkufirda. Yes. Soitani naharmu tuh sen saimano. Haimanu bocin tadi haitam haimalia. Hogoi Malia. Data mo buthari mo Malia. Data mo sokomori bo bete mo Malia. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kong kong sanda. Yes. 11 Paul ta utte busi nai. Am no mera meritne kaha. Meritne kaha mera rofi bage ki ko mano. Amen. Amen. Muni tukchak nai gorok bo mera meritne ya. Hey. Mera rofi biniya. Hey. Kau kekuma haiwanu heno merah rogi kipu goi karo. Ake kekuma a merah rogno pangkarei ko telanggo jeringko loi ko khayo. Oke, belai hamai. Haleluya. Haleluya. So, sentabuk haiwanu zagata mo, I am the good shepherd. Merenai sabo serai seragi sengguji kata mele, abu sabo Yesu. Amen. Amen. The good shepherd sacrificed his life for the sheep. Sheep. But he will manage it. Do you get? Hallelujah. Hallelujah. Just the sheep, any bad guy, but he manage to save. Even but he behind no, who knows? But he manage to save the benefit in car. Amen. Amen. Tomorrow but he and can get it. Some some is a man, any bad guy, some kid in a lack of more. Yes. Because some some is a man, any save lose the car. You should lose the car, but he get. Paling kelang ka. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kalau kita kasih nuk khai zaman kita bo higher ini sao. Higher bujur apa? Yabul, yabul apa bro? Hasira sam nah zaman. Hello mana? Nen sasan pakai apa sam khai bedi? Ada apa ya? Kita khai jadi sembuh no. Asal lipai kita kong ngake. Payment. Payment kalian mana? This is your payment. Mana tahu boh maliki siapa yang harus zaman ya? Boh merenah kami yang harus zaman ini. Apa ni bagian sen business center apa nunggu? Jangan tahu apa ni sini property apa? Tam kelalai, boh dah load part kelaiyo. Jangan masuk pokok dah jalan boh. Ada jangan masuk tam ke? Mana pin simpan? Pin ayam company yang kita dobza. Apa sen government employer? Hari boh sen tam nunggu itu. Betul tu ya tu. Bebang ya kebangku. Maybe dah apa-apa orang tak. Or tini tu aku no corruption kering kan je. Dia berutasian kamu. Beda ya. Nen corruption sama kelai tu. Aze bazar bazar ah hire. Corruption. Corruption employee ko kota merusak ba. Man pisces so. Beda merusak itu mana. That means tu bos ya company sama kelai ba company owner ya. Bo as a servant ni sebab bos sama nak kelai. Okay. So apa ni bagi no. Apa tu sengkawa masing sahaja logo. Orang kata apa ni great example tahu ke? A hired hand will run when he see a wolf coming this way. Okay. Orang ni tahu tak ke example tu nak? Ni ni bagan tunggu. Okay. Taisuk bagan. Taisuk lengkap kau berubah. Tahu, nampak kotor masih ni payah juga. Nentang kelainai, asal betul kahma kahma munyaku. Agar jadi nampak payah kuah ni jatang lo, neng jatang kelainai. Warokai, warokai kesalahan saya itu macam mana? Tomu lo, asal neng ya, neng narak mana? Sarbet, botan kelainai, mau makiran kau itu juga, orang kering kering kau kering kau, boleh kering kering kau kau kering kau. Bo responsibility na ya, tang mana bong ka hired korosa, bo hasil na harus dapat nasi. Haleluya. Amun ibagi no, noro wajah pun tawang sudi je,
brother Arvin will take full responsibility. No, I'm not your shepherd. Angini abu yable. Amir amrane angya. Sabo. Yusuf Kristo. Amen. Amen. Neng zefron ni maligo sayman nai. Zefron ni maligo neng depend kway nai. Ni ora no. Ni amrane sama neng kabera nai. Neng same. And secure kita ni mandai, but nuntomong lagi ni maling tu, dari tiap korosa di fase tu neng fokus kelayo, arah kita mandai, ati korosa. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Tahu sengsara dari kalusi kelayo. By chance, om hai kata, ani tu kungo among free hai malia, om hai insiden hai malana, kaisapa insiden hai malana anu kungo free hai malia, kan fellowship kita mandai. Kalau izin yang lain, okay. Kita tahu, tomu nak apa nol dan expect kalau itu mungkin. Yes, expect tu sen kalau dia. Neng apa nol expect kalau itu, tapi brother Arvin nol expect kalau itu mungkin. Okay. Neng tahu ni tang lain, di syaharah ni tang lain. Tahu kalau izin tahu. But neng tahu di sini ni saya mana? Koroksa pano. Nini responsibility dan naiman yang abu disu sini si. Neng jepro clear kan? Jepro ni akal orang apa yang ni tang lain? Anytime. Even sayang zorau bo neng khusi ke tongi mandai. Amen. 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 As satisfaction, as safe and security no neng tabu nishimi no sayi mandi. Korok sarafan dipenta kai di. But as a borok hisabe sen halok le manara kai di. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But logiku kemang le tong la ni possible ya. Sen sayi mandu. Kamu nomor kai di pro a erian borok doyan dekayu. Nai tu mana? Iben tahu sok bayar kalau kumpul ni, bapak kawan kau sok bayar atau mana? Gak asal kau kumpul, bapak aku mau share naik mana? Betamu kerja, bapak share naik mana yang ini kau mana? Gak aku tahu semua orang sok itu sok bayar kalau kerajaan kerajaan tapi kau sihir di kerja mana? Gak tahu kamu ini kena bini bapak, betamu no, omongan sih ini depend kerja kamu, ayam kau itu berlendir kerja, gak ya, bapak lama koronai, chance. Hei tu mana? But bini direction, aku bini ah relationship ah halo, kau itu baik dengan ke, buat anything tomo, safe, khusi, tong toksa, they satisfy ke tong ipan lain. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Nanti apa paman kia with black minta kerajaan ni? Kerja ni sabu nara subai lain, okay? Sabu kita tahu nara subai sahaja tu, apa? Hah? Nanti ni hamar lain tu, mana sabu lepas apa? Anda jadi ini sama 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 tu ni lepas apa? Haleluya. Kaya siapa nak kek korang sebab tu ni lepas? Biarpun kaya terma nak beli. Amin. Amin. Haleluya. Sunsur terus anda jadi sama kelaya dah. Baksa official tambah baksa business kelaya apa? Baksa house buy. Sunsur terus anda jadi sama kau sebab engage. Jauh terus anda jadi sama kau tahu. Ayat ni kaya tu sebab beli as kelaya tu. Amin. Amin. Jadi sempun kelaya tak mesti ni mana? Bahaya baik kahanda, bahaya kumui kahanda. Asal si misi ni malay bersungguh, berkeh apa nama anda kumui bagai azizui tuniri gelak, tu tuniri mana susu? Orang kumur itu kumur kumur kau suri anak le, no, buah anda kumur subau. Tapi mana buah anda kumur no, kaido nama ni abarza, a responsibility no fulfill kaido. Amin. So cini zani zani abarza nama fulfill mak lain ay, but just as kamu apa nanti, arah direct kaido ni ni bagi no. Ini kali wo, neng ini kali as apa baru bondo no, kian kelayu itu cuma. Amin. Amin. So abu bagi no sen orang tebu clear ke pus jangan kita mo, bebas suara wo logi buke tomai sama mungkin. Kaya kaya semisi. Amin. Amin. Tapi kalau tu saya tak kau orang tu, kau pun dia lagi. Angke mana apa angke, pura abu sana musinya, neng hai nai, mo bahai tu saya apa kaya ni. Borok ini sebab dia pun halok kaham, subah subah ini bukan ini, dia pun help nama ini subah zali kang lain. But nanti apa nasi kiri tu saya tadi, ang ni dibagi kelain ini, kang wo apa hai ini, no, ni dibagi contoh beberapa kursi ini apa kai tu saya kasi. Alleluia, praise the Lord, Alleluia. Tapi kalau korang sah borok, ang kong lo kursi ini tu, ang kong lo boleh ini sahul ke musi sini, abu ni siapa lah? Beku kok tak kiri, itu mana? Abu ni siapa tadah kok tak kiri? Jadi kamu mahu sahaja tahu ni, mana ni dah nak lalai. Ok, sih bisa boh, praktikal ni ya boh. Praktikal logiku ke daily tong lah, ya boh kaitu sih minum. Amin. Amin. Neng iman kaya, ah, ni tengka. Anu taro payah semua payah kan, ni dah lalu semua payah.
kaitan sebuah lain. Indah ini. Haleluya. Neng baik salah hujan bu. Neng tak apa ya, 100 km kaksa lo. Neng tak ada yang baik kabar apa-apa itu. Ada setan sekiur ke tolak boleh sabar nang neng. Haleluya. So, apa ini bagian saya mandi, kaitan sebuah lain. Kristus sebuah lain. Amen. Biarlah, higher. Apa mandai? Apa yang borong kita mau? Problem kaya? Bini, self, no bokatin dari babi, bo arni, karikan naik. Haleluya. So, orang tamsa, tomu no, roh kita bu, merah berlengkau zaga wo malik gri. Borok sa higher sarbena nara diri ka. Azaga siap kaya guru bo, mesau kaya guru bo, abor ta tongla zaga wo, saka saya pe bintang ani tak apa apa bini sini kan mereka tak banyak le pe malik tu tak kain dai buat nak tu terima tak tu buat protection lu itu mai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesus Kristus malik buat jadi tu baru tu tadi tu mau abu tu mai rasa ar tak rasa ni dia dah mana mana mang le tadi asal asal sih saya baru pusat kata pusat itu Cinema mana yang pusat kaki mangsa bayar pun naik sendal pusat ni sendal, kalau plus sendal pun masuk naik mungkin bertanya ada pusat itu. Ya asik asal kalau sesengah feel payung kaki, tapi jisu ni pasti nak sih naik apa ini ya deh bah, bokai tu itu sahpan kenal sendal senam naik, tapi bagai asal senam zara pusat itu, ustaz pusat itu, crosser kanda pusat itu, position mark kotor mah bukan? Jadi jisu Kristus apa nak bosik kenal le? Ni ni bagai, ha? Tomo lo bapa lo kasi yang kaya, nona sama kaya malu naik. Kaya kaya, tomo lo kasi malu lo kah kaya. Kasi lo tak zaka, kaya. Ni tahu abu tak naik sabo, abu malu naik tu pelana. Jadi malu tak naik tu, abu ni malu sama malu. Kaya kaya, tomo lo abu tak naik malu yang disuruh sekarang lo. Bu bapa lo kata, angsur lo tak lo ni payi kaya. Abu sah sebut kita kalau dah bini bawa dalam madrasah kita ni kan lagi bukan kita ni. Event sengah bawa kebawa mau story ni, bising kita sendok tu. Itu mana besar orang korang sebut tadi kaya tiada daripada naik naik bukan kita ni, tapi tamu tiada daripada. Kita turik diri kamu sendiri dalam pukir tu. Bukan sebut nak kah bini kamu sendiri kah no besar orang sendiri doakan yang terawakan. Kita tahu polis berkhabaran pada yang bah tiada sabo abu fasih. Sabu romi terangkah, abu romi terangkah. Sabu sasir zakah besar ni betul lah, bukan zakah. Sabu basi kamu ni, betul? Besar basi. Sebab, jadi jodoh Allah daripada sen, mana semua betul zakah baru juga. Tengke buaya, hai puno, abang bebas, Yesus Kristus beri zakah rosuka, bo malikmu, hai puno asas dia lu bo, mampu sih kan? Bo tomor bo sih yang ke, nengah tidur hari kemudian kau mana rasa? Haleluya. Bukan sih mau kami dong. Ini borok borok bukan sih bukan sih ya. Kubu ikhya abono. Yesus Kristus adalah tadi neng angkatar kaham tadi mazrak tadi siapa wo shopai ka. Amen. Haleluya. So ini responsibility kita tahu sabu naiman. Yesus sih tu naiman. Nono dua gelang tadi himri mana sabu? Yesus. Pohor riman tadi sabu? Yesus. Samun riman tadi sabu? Yesus. Mohor ni lama riman tadi sabu? Yesus. Sabu itu kalah dengan. Mana malu kalian bela? Angkara zaman apa? Bela bela angkara zaman apa? Makanya kalau si suka ini kan, angkara zaman apa? Makanya kalau nak, kita orang kau sih mana kiri? Angkara orang kau sih mana tu? Proses itu, no. Haleluya. Haleluya. Apa yang banyak halok sahaja sini kan? Mana nak naik? Yesus. Kristus. Haleluya. Haleluya. Orang ni perjalanan nasib ni berapa banyak sahaja. Kaya borok pun kaya borok satisfied kelainannya. Not possible. Yes. Okay, begini saya. Jadi sebenarnya Hamzah bayi lah ustor ini pun kaya bayi di. Amo sahaja bayi jangan sok bayi. Yes. Hai hai kita yang lain pun ramu tu biko. But kisah saya mungkin ni bagi pun oh, apa hai? Walau yang pun bayi ni kong kong lebar, lagi ni bayi pun semua bayi. Tapi every time borok satisfied, kaya borok seborok kelainannya. Amo Amalik sih itu possible, nolak asal inspection dari mana? Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Tuan Kuk Zanda. Yes. Tama kiri zaka ini loh. Kiri apa nak? Kiri. Agak sentam lu kau zaka wo. Jepru musab kainai, sial kainai, azeh derang mandi merugi tongai. Apa yang saya lihat loh?
hari main main yang bisa. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. So abu ni bagi lo, ranglo pun nanya, sengsari kuno zaga sompoti no nanya, os kenam nai, bebau ni mali, Yesus Kristus imino, nono, galai kaksan rito ni, malo. Amin. Abu mo, bebau, zaga. Amin. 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 Haleluya. Haleluya. Sari. Ani mali, ani mali, ani surai, ani surai, Yesus si, Yesus si, angkono nasau, angkono nasau, seng seriti kia bunaya, seng seriti kia bunaya, haleluya, haleluya, hai ingat orang wala jom ledu, borong nanti sentama play nai, respect borong sebarangnya, maham sebarangnya, amen, amen, haleluya, nadi tabu Yesus Kristus ha boleh seng, kaham kisah ini Amerika itu di hamzak mak. Tawa Hamzah macam ni bising betul. Tetapi ha Hamzah malas sen, bebab zorawo, zotun ikaniwo sen ma bunuh lagi nih. Amin. Amin. Kaya berapun dengan cikor kata nukdi, kaya berapun dengan sasti dan nata tanli, kaya berapun dengan nasle woi norita rokor di, ni ni odikal kerja wo. Haleluya. Tanggul sen Hamzah sen. Yes. Od, odcerno norna di odikal stop ni. Odtebillo. Sendor ni mana jauh? Pal barong kira ni kata yang kamu lah mau tang lah jauh. Hammer. Hah? Oh, dam besar kalau shoot somal lah ni. Hei dah. Tangan. Oh, mana? Aye, pasal tu kira ni jangan sini orang ikat kiri. Oh, mana semuanya orang ikat tu toh? Tangan lebih ni mali. Sudah. Tangan apa? Oh, somen tu seronok siapa? Aku tahu, kamu sini jangan mana. Ruh mengangkat saksara kait dan mampu sebab lainnya. Ambang ini adalah mampu sahu, pusat para pusat itu kan jenis sahu. Ada mana? Kaya kaba, pusat yang dikali ini. Tolo walai mau zakat tadi. Walai mau tak kesung jenis sahu. Haleluya. Masa-masa bui malai ini kenapa kau nak? Nenek, nenek aja di kamar guys. Lagi, lagi. Tambah ni kalau nak bawa diri kita aja. Dia adalah pertama sah, pertama ini sah. Haleluya. Haleluya. Iben, tak naik. Yang kau beri responsibility tu benar tak tahu ini sah adalah apa. Iben sen grand lah, kamu punya debat. Yes, awak institusi sen kaya mana? Nuk pun kaya, bawa coba hanya bagai. But neng blind bila, awak lagi kau beri zima, kau kata awak grand lah, kamu nak tahu kan di. Nono tak play naik, destroy tak kelana. ठीक है अब उन बातों में responsibility जो तो ना सब एक कारण कहने में नहीं सिर्फ जिसको भी सिर्फ कारण कहने में अब उन नहीं सिर्फ फिरानी को अब हम कुनाव था वो क्या उन्हें गिज़ानो तंदी तो रोक कोम लाइन है आप कौन सिर्फ कहने चाहिए तब तो कहने चाहिए निर्णय बाकी जिसको से निर्णय solution जिसको से निर्णय answer जिसको से बाब Sencatan ini tu tak apa cuma satu sahaja. Hehehe. Satu orang tu lepas tu cello ni ni mana nak? Saling kan bawa, tak mungkin bawa lagi ke sana. Satu orang tu lepas ni enjoy satu orang sari malu nak. Pas saling sah tak mungkin ada tekuk kaya mana? Mungkin bukan biar kaya. Mungkin kaya sah feelings banyak tu orang macam macam sih. Hei tu mana? Tangan sendiri responsibility tak iman ya? Kaya tu macam macam sahaja. Akrak saya memang mentah usah aja, kan? Usah sekarang pun sabi. Jangan sekarang supply kaitung. Jadi sudah sama obatnya pun, kan? Kedengar? Kedengar pun. Obat bukan jadi borok. Celeru bapu sahaja pun. Keserangan sudah ada obat kiri. Iben baik belum sahaja. Celeru kita sabi. Kita sama makanan tu. Keserangan kita bisa di sini. Haleluya. Haleluya. Kaitung contoh di mana enough keserangan. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. So, apa ni bagi ini responsibility sama dengan lain? Baik. Ini semida. Salpro. Salpro. Dedi. Borong nanya mana? Maya. Ang nanya mana? Maya. Berapa es krim le? Maya. Maya tempel kau bawa mana lah? Mas kasih. Manja. Lo kia pun bersih. Kia bukia pun responsibility dengan lain manja. Apa bagi ini lo? Kia berapa kah? Berapa bagai? Berapa buih? Berapa sih tempat terendi? Aduh, nak, apa mahu stand diri tak perlu diri. Neng main dia, kita punya responsibility lain.
apa yang nak jengke menilai pasang important buaya, even jengke menak kah hamri bukan buaya. Saka ni angke menilai bawa, pasang important ya. An, bono, kah hamri buaya. Kan mana? Yes. Serasa important ya, boleh. Serasa memang menolak sama ni mana? Nanti serasa wo, kemen senjat sila. So abu ni bagi nak jengke menilai bawa. Asing important dia, even sekian orang kah hamil kok, but di sini kan ke, jauh orang like kono important, tapi jauh kono kah boh hamil, mau? Amin. So abang mana jasa berbara, yang kepada di sini kan clarity, the responsibility lah ni. Orang pakai macam sahdi, orang di sini kan clarity, bini halal buat di sini kan. Amin. Kita ni responsibility lah nak kah ni, mana? Mau ni jasa lah, abang ni sebab apa? Kepo borok tak kiri. Okay, kita mana yang mana responsibility? Tapi mana senam zakba senam naikkan oh abang no responsibility naik mana? Ida ini, sen senam zak tu nasi senam naik. Senam zak tu tu take kerja senam zak ni, baki responsibility tu naik mana mana? Mana? Piye mas senam naik le? Bebas boleh senam mana? Boleh responsibility naui mana? Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Konklusian apa le? Yes. Kita tahu merah orang ni life boleh hai. Apa tu sengsai mereka boleh keru, ni ada mereka ni jauh. Ok, kena wo, okay, boleh asal nama kamu. Tapi bawa hai, bawa hai pun pada seng kulo lagi tu orang. Psalm number 23. Yes. Psalm number 23. Yes. 23. Haleluya. Haleluya. Boleh di kongsa. Boleh di whisky. Ano muluk naik sale subrayung si. Jeneng mas hasilnya tak boleh. Yes. Kamu ni mas hasilnya? Ano muluk naik sale subrayung. Kamu mana tambah posisi dah kemana ya tu pak? Yes. Neng mas posisi naik. Sabo mana muluk naik? Subrayung. Amin. Amin. Fadil ano muluk naik sya? Ano muluk naik sya? Subrayung si. Subrayung si. Amin. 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 Tapi nanti korupsian ini, apa dah zaman lo? Ini disuruh tadi nanti korupsian apa hari apa final feeling so. Not full and tapi sampai apa final responsibility naik pantai korup sah susun lo. Yes. Sabo. Subrayung kaya. Subrayung. Santai saja. Kau ni lah. Anu murid naik sale subrayung si. Pada paling besar lah ya. Anu murid naik sale. Anu murid naik sale subrayung si. Anu murid naik sale. Anu murid naik sale subrayung si. Subrayung si. Amin. Amin. Nol anu murid mana sabo? Subrayung si. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. So abu ni bagi dok. Serapsa ni bagai pula nanti kisisa ni bagai pula daur botang sini. Tapi kalau udur-mudur botang sini, nono berarti mandai, nini responsibility naik mandai, sabo. Next for the day. Ani biar ini lah. Lu kenapa le? Yes. Neng sabo yang berasa kata biar ini ya kita mau mandai. Subrayung baik. Neng Yesus yang berasa ke sini no, subrayung yang berasa ke sini no, biar dari kita tunggu mandai. Yes. Haleluya. Borang bayi berencana naik le. Arab kisah sok banyak pusu ya, sok banyak wala ya, sok banyak nasle ya, sok banyak menamza ya, sok banyak. Tiapa subrayu bayi kamu lu berencana bukhe. Arab teh biar diri. Tadi ani biar diri. Ani biar diri. Anak berencana subrayu. Ani biar diri. Ani biar diri. Anak berencana sok subrayu. Ani biar diri. Ani biar diri. Amin. Haleluya. Haleluya. Verse 2 for it. Bola ku zang rak kan flowo bona ana ra koriwo. Prishat zang zani rukum te wa ana te yo. Amen. Amen. Bahima to noro pa ku bere kru. Ha? Kom ta kom ba pa khala la na na ra ka ra ka ra kom ba ai ba ai mo to. E ra na te ra ra kom ro pa ru bisa bor ma ka ti ka ga. Asal zat tu, yang asal tangkap bunge. Zat zat lembut tu. Soalnya di sana orang ini ni ni. Lain lain tu, ad Jordan ni baru. Tapi asal famous ba. Ad Jordan ni pun tak lagi wise. Oleh dah korang korang promise kelajar. Brother bintang no. Yes. Demon kata kai. Tengku berstay no. Manipur no. Orang solo. Korang group ke Jordan ni baru visit kai lagi. Wow. Israel visit kai lagi. Betul ba. Ekso pun solai dia lain tongkang, kai teror tonglai mana? Hai pun lah azan, orang tu tiap kali visit kai dia tu. Sudah ready dah? Yes. Amin. Amin. Sudah pal kita tonglai dah? Tiap visit bok kai lai dah. Amin. Amin. Aku feel lo semua lai leh tanda. Aku suka preach kai pun azan, orang suka pelajaran bahaya macam.
Enona, ase te yo je jisu baptism ma di a jordan di baro oh hai sing khang ni nai pile amen amen so abul bagan tam sa nung tong mong lo ni ni subai no ma di khlai ke te ne saiman chi di arte bia jri kha te bia gri chi mia ja ora ke khrang te tam khlai sa ha chokoro chokoro mera ro ni to supa bo gre bisa bo gre Borne highest, okay, tongtong mau masa kau, zaman zaman, rokok ibu mana, saya ibu mana, enggak boleh suruh orang zaman kantin jam tongba, aja aja, so awalnya mereka orang jangan tuh merah nanti kerja zaman ini, orang comfort di kau masa itu, zaman itu kerangin kata mau comfort place baru nih bagi, saya ibu mana, rokok ibu mana, so awalnya bagi no, asai mana aja, rokok ibu mana aja, mana available. They comfort box, satisfaction box. Abah mencabut yang ti manai, Kristo tuh sih sudah manai. Amin. Kristo tahu mungkin biar kiri ini only di declare kerja. Le biar kiri jangan tak pernah pak available food. Itu mana? Biar kiri food simia satisfaction. Okay, abah simia tongkong mung. Kau nanti sama tuh bisa rukung kiri. Bisa rukung. Bisa kesan ini rukung kiri. Bawa anak tiup. Tuh problem. Sama rumah sinai. Komfort kok sok pai sinai, tai tang kok. Pa ko bela jadi siap pembal sinai. Ah bisa lu pun rubung kan atai. Amin. Amin. Haleluya. Kalau lah direct partner si Mansu tu mah tu. Apa life dia komfort di kamu sok itu. Next for it. Ani lang mono bot han sai wo. Amin. Bo ini jadi kamu kok tam sa bekat di jaka di saya dah. Betul hmm. Hmm. Ya. Wo bisa kena kan lo. Kalau mau nek bar. Angguk kat tiga orang di sana, sana yang mana borang memang dapat lagi. Malaysia. Tapi kiri bo. Tapi mana borang berenai? Yes. Borang tamu sa? Ani lang mana bo? Hansel. Hansel. Apa tu sedang? Kamu deh. Tisha kesan ni dukung ti bo anak tiu. Om boleh. Zakat sekarang selawo bo ano rapat bo. Boleh sih, sedang jalan. Oh, ano merenah sih lagi supaya yang sih. Yes. Ani bial merah. Apa suka? Ani lang mana bo? Ya bolo, ya bolo. Ani, ani lang mana bo tangser wo? Ani lang mana bo tangser wo? Bobi ni mung ni bagai? Apa ni yang mana? Ya bolo sih tu. Ya bolo sih bukan. Sekarang ya, apa ni ya bolo? Ani lang mana bo tangser wo? Eh, Bobi ni mung ni bagai? Eh, ano lama sekali di terong. Amin. Amin. Nini langmana tangsari tonbai? Yes. Sabo. Supreme. Neng ang bukat tiga kali tu cara nak lang. Amen. Nini bukat ini tangsari tonbai. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tangi yang mana cini bukat tahu sabo di pasing ko? Supreme yang kau jemput. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. So sentam lo. He renews my strength ni sabo bukat tangsari mana pan ketalu. Pan ketalu. Ya tu baru pan kering ko. Apro apa aja no khairan no mungkin kelibat tu. Itu mana dia masih apro pan kemalu tu belum. Asal kata mungkin kami kali wo. He guides me along right path. Choi choi lah mau boh ibi mana. Amin. Amin. Dia pun borong buka bayi zak. Suap apa no sarang zak lain. Bini pun no sarang lain. Tong mungsi darah pun bakal ini lain. Mana boh bini tong tong no mana ni bagai. Temaya temal zakat tengai lama orang riu. Buka bayi zak no. Nanti, kebang kau mistake sama kelai, berkhabar saja kok, hankeri dong, kebel dong, okay? Biar baca, akarai itu tonglai, Kristo tonglai dong, ab berkhabar mungsaga, ab berkhabar itu mungsitra sama mungsitra sama saga, wo, take sendiria, right lah mau sih tonglai mana? Amin. Haleluya. Haleluya. So, kita bisa bringing honor to His name, Kristo. Haleluya. Besar kok kenalan yang kita sahur di bawah kosong eh? Bukan ni. Sahur di bawah. Bukan ni. Besar terang. Shop, makan, rahsia, society, hotel, reputation, respect dari kita bayu. Tapi besar kok kenaya tolong citra kok kelajar ni. Bagai. Dia baca besar kok kenawa lama sekali tolong kita sahur di bawah kosong kelai. Bukan ni. Amin. Amin. Neng angkat Kristo di fikir ti mana di kamu tong mana di bagai, sama ni mungkin sungguh itu. Aitu ni mungkin.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Senanglah ini bunga sudah kusuk layung ke. Yes. Abu sukzora. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Oce, oce itu jadi senanglah. Oke. Tahu senpas desain kah mak? Ini mak lain lah. Tahu senang kah mak? Ini senanglah ini kredit kau ya dah. Aja aja. Yes. Ini tahu lo lelah apa dansa nggak Amen. Tahu Yesus tuh mungkin pak, Yesus punya andra pun rasa apa no, kini tuh di alpotek kiri nanya, ah asyendel lo ya wah kita tahu, kita tahu nanya, tangguh, Yesus punya andra pun rasa, asa kau benda, safe, secure, kalau kita ini lo diwot, tuh ngapa ya? Amen. Amen. So for you are close beside me, your rod and your staff protect and comfort me, listen. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mereka berani tampil, mereka orang tua macam yang tu yang tu sih. Kalau mana, mereka kita comfort zakat tangi sobiu, secure zakat tangi sobiu. Bawa alat mereka punu mana kenal, mereka tahu mana? Lama korang. Lama korang. Bukan lihat ayah, kalau mana ayah, ayah kita tahu mana? Tak korang pun pelajar tahu. Apa ni mereka masa? Apa itu ni? Naik rumah, kemudian berumah, tidur rumah, kamu sesuatu protect layo, comfort ke tono, semua kamu no magosinai. Merah merenai lah, hai ke pulau kaki merah bawa rumah magosinau. Neng bawa ini kain tu berperanza marono, gosidi, ni ni life utam tongai, protection, take comfort semino tongai. Amen. Amen. You prepare a feast for me in the presence of my enemy. Or dia utam tu siapa? Haleluya. Sasara sudah susah dengan ini. Neng kage meneza mushaza tongkoza. Fis cuma pusing dah boleh. Bapa mai samun ter. Eh tu mana? Wedding feast tu pusing sahaja tu mana? Tam tu kata kau samun tongkong ngom. Eh tu mana? Bapa mai kok kahang salai mani malai lai mani. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. So abu ni pakai tam sa. Ni ni enemy bi bodoh kelai kampono. Neng kita mengai afis mana tapo? Sambung by available macam go. Ikan apa tongkong go, pushi go. Abu hati kai tu no safe and secure kita mengai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Sini kai tu semua kelai ke Hamzah go. Sini kai. You honor me by anointing my head with oil, my calf overflows with blessings. Nono select kelainan sama ni bagai anoint kelainan bahasa dengan apa kait kerja. Amin. Amin. Borok pun kita bahasa ni manja. Itu mana? Tini sengkang kelainan special untuk saya boh. Nenek evangelist, nenek pastor, mana borok song lah, yuna? Neng sekretari sini, agak tu bawa board raw apa raw beri silat raw kali. Neng borong by song song mana ni, betul tu kan? Zara zara skiller mana kayu, aja aja. Zara zara mistake yang ikan kayu. Tapi malah abot, ayam sakan apa je selection ya. Borong silat kali mana? Biar orang tahu sah, answer nona silat kali nai, answer nona annoying kali nai, answer nona bars dalam nai. Amin. Amin. Apa lagi ni connection kaitur by sendiri. Bazar nak kaitur dalam sah asal ni. Okay. Jangan macam anointing kaitur dalam nama musuh zaman awak kaitur si misi. Nono, ano, rui, mano. Amin. Amin. Hanya tamu nak risa. My cup overflows with blessings. Kaitur rumah ni bazar samunke borok perfect ni kelai mano. Te ayat ni blessings bukan no shock payo. Amin. Amin. Jadi borok ni jenis musuh tu doktor nama musuh mana? Doktor kah mungo. Aja ya. Zor zor dos tu doktor pelajar nama le. Iya. Ni jenis musuh tu engineer ini rata mana? Kerana invention kita kata musuh mungo. Zor zor dos tu engineer pelajar nama. Electric engineer pukian tu kita mana dengar pasal tu. Aduh mana? Kerana apa hai? Ani friends aku lekong musuh tu. Bini degree bela kah? Biar bini profesional musuh mana? Bukan dia rata mungo. Opposite itu.
Jepru musum tui, ayam kai tu musum apa islamu mana, aslamu kaham punggu. Tahu no, ke kerusi force punya kita go, tak mungkin. Problem kayu. Jadi kemarin aku entah no pak, pola yang kau lihat pak, neng teologi pun tak sini. Komun kaya seperti peranan besar itu, mana itu batas, ayam sering kaya sini. Jadi bawa kita expect kaya anjing ini mana pak, jawab job dalam mana. Anak musuh force tadi. Okay, anggap pun saya ni sekarang cuma ni ya tu. Yes, kemana borok selanjutnya kita ngopet kemana pun borok apa badan ni sebenarnya tahu. Tapi malah bini expectation tahu. Omah yang tu anak itu kumpul kumpul nanai, anak kong besarnya nanai apa yang expect kaya. Biar saja pun kaya tu orang musuh sebab saya kalau neng expect kaya ni nanya, kaya tu automatic fulfill kaya. Amin. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. So, apa yang orang orang tu sudah ni nanggu? Anoint kelaimanai kaitu simisi. Select kelaimanai kaitu simisi. Amin. Peter tu select ke kelaja. Orang kabo, orang suka kelaja. Saul, orang berkenaan select kelaja. Nampak kaitu. Orang kabo Paul. Nurun nungsa kasam kaham. Nungsa kenapa? Sama select kelaja person murderer no. Sama select kelaja fisherman no. So, okay tu. Society wo, apa hai perlu nak select kalau dia, dia kaya tu sambung mau pelanggan, so tu perfect satu sobi baca, amen. So select kalau mana dia kaya tu select kalau mana dia perfect tu, borok select kalau mana dia, engkau mana, engkau apa nak lima no, mana tahu, lagle, oka, dan lagle, oka, aku pun sure di kiri, macam jepun nak kaya tu macam mana, kalau saya go, harus kena pokai shock maya, amen. Hallelujah. So, our person that know, surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Amen. Amen. Apa hanya tolong lelaki kita mau, morum ni bagi kain perindu kongo, say they secure. Amen. Amen. Tapi malah kain terah unfailing, payazan. Komoriazan, apa misal pembisikan sen, tolong lagi mani, bagai, amen, haleluya, all the days of my life misal, daily, bebas suara wo, langma wo, kai tolong tolong mani bagai, amen, amen, cini langma, kai tu ni nogo, maulpun ni bagai, praise the Lord, pada fakir sen basa layan, dia asuh kalau pasingo, kalau lagi pasing sangat lagi.